Penyelesaian isu jerebu perlu dibincangkan di peringkat ASEAN. Pengerusi Institut Keselamatan dan Kesihatan Pekerjaan Negara NIOSH, Tan Sri Lee Lam Tai berkata, isu yang setiap tahun berlaku itu merunsingkan kerana melibatkan banyak negara. Jadi saya itu haraplah bahawa masalah ini boleh itu selesai di peringkat untuk ASEAN. Ini kerana saya anggap bahawa memanglah itu kerajaan itu Indonesia dan kerajaan Malaysia dan juga itu negara-negara lain yang itu terlibat yang merupakan anggota itu ASEAN. Mereka haruslah membincangkan ini dengan tujuan untuk mencari satu penyelesaian. Beliau turut menyarankan Indonesia menerima bantuan Malaysia yang bersedia untuk membantu menangani isu rentas sempadan tersebut. Beliau ditemui pemberita selepas majlis pelepasan misi sukarelawan siswa YSS ke Vientiane. 70 sukarelawan YSS akan berlepas ke sana dalam menjayakan misi sukarelawan di negara itu selama 2 minggu.